السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم إنك أنت العليم الحكيم إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقدة من لساني يفقه قولي أما بعد أبو خبر الحمد لله كتاب رسول لجي دي دلم كولي مغرب yang dianjurkan oleh Masjid Al-Mawaddah. Hari ini para jemaah kita akan mulakan pengajian kita berkenaan tentang solat-solat sunat yang mana kita akan masuk membahaskan berkenaan tentang solat witir. Solat witir ini termasuk sunat muakkad yang dituntut dan disyariatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daripada Ali radhiyallahu anhu katanya Innal witra laysa bi khatmin ka salatikumul maktubah walakinna walakin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam autar thumma qala ya ahlal quran autiru fa inna Allah witrun yuhibbul witra Sebenarnya witir bukanlah fardu seperti solat lima waktu yang telah diwajibkan ke atas kamu tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah berwitir pernah bersabda wahai ahli al-Quran kerjakanlah solat witir sebab Allah witir dan amat menyukai perkara-perkara yang yang ganjil witir bermaksud ganjil maka apabila sebutkan fa Allah witrun iaitu Allah itu witir bermaksud tunggal ya kan? Maka Tirmizi Abu Ahmad Ahmad Abu Dawud Nasa'i Tirmizi bin Imamah. Majah. tirmizi menganggapnya sebagai hadis hadis hasan. Beliau merasakan uh, hadis ini merupakan hadis yang agak uh, utama di dalam di dalam ibadah. Pendapat Imam Abu Hanifah yang menegaskan bahawa solat witir itu wajib merupakan pendapat yang lemah bermaksud dalam kalangan mazhab Hanafi mereka mengatakan bahawa solat witir itu wajib kan. Ibn al-Munzir berkata aku tidak pernah mengetahui seorang pun yang bersetuju dengan pendapat Abu Hanifah dalam dalam masalah ini menurut riwayat Ahmad, Abu Daud, Nasai dan Ibn Najah bahawa Al-Mukhdiji iaitu salah seorang daripada Bani Kinana diberitahu oleh seorang lelaki daripada kalangan sahabat Ansar yang dikenali dengan panggilan Abu Muhammad bahawa witir adalah wajib. Kemudian Al-Mukhdiji pergi menjumpai Ubadah As-Samit dan menceritakan bahawa Abu Muhammad mengatakan witir itu wajib. Mendengar kata-kata itu Ubadah bin Samit berkata, "Sungguh bohong besar apa yang dikatakan oleh Abu Muhammad. Aku sendiri pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda" Salat lima waktu telah diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke atas seluruh hamba-Nya. Sesiapa yang mengerjakannya tanpa mensia-siakan satu daripadanya disertai dengan anggapan meremehkan, maka Allah Subhanahu Wa Taala berjanji akan memasukkannya ke dalam syurga. Sesiapa yang tidak mengerjakannya, maka tidak berjanji suatu apa pun untuk dimasukkan ke dalam syurga. Boleh jadi Allah menyiksanya, boleh jadi juga Allah mengampuninya. Maka dalam hal ini, apa yang menyebabkan hadis pandangan Imam Abu Hanifah mengatakan solat witir itu wajib adalah kerana di antara sebabnya adalah berkenaan tentang riwayat daripada al, al ini maka telah diterangkan daripada riwayat Ubadah bin Samit daripada perkara sebab maka kita tahu bahawa uh, yang yang wajib ialah lima maka tidak ada uh, alasan lain untuk mengatakan bahawa solat witir itu menjadi wajib menurut riwayat Bukhari dan Muslim daripada Talha bin Ubaidillah bahawa Rasulullah SAW bersabda khamsu salawatin katabuhunna Allah fi yaumi walailah faqala al-arabi hal alayya ghayruha qala la illa an tatawwa Bermaksud, salat lima waktu itu telah diwajibkan Allah dalam sehari semalam. Kemudian datang orang badui bertanya, Adakah ada kewajipan ke atas diriku selain daripada itu? Maka baginda pun jawab, tidak kecuali kalau engkau suka melakukan salat sunnah. Maka daripada sini kita lalu tahu keutamaan uh, salat witir dan juga, juga uh, hukumnya. Seterusnya masuk berkenaan tentang waktu. Para ulama bersepakat bahawa waktu salat witir itu bermula sesudah salat isyak dan berterusan sehinggalah masuk waktu fajar. Daripada Abu Tamim al jaisani radallahu anhu bahawa Amar bin Al-As pernah menyampaikan khutbah di kalangan kaum muslimin pada hari Jumaat dan berkata Abu Basrah memberitahu kepadaku bahawa Nabi SAW pernah bersabda Sesungguhnya Allah menambahkan solat pada kamu yaitu solat witir. Oleh itu kerjakanlah solat itu antara Isyak hinggalah solat Fajar. Abu Thamir berkata, kemudian Abu Zar menarik tanganku dan mengajak masuk ke dalam masjid menuju tempat Abu Basrah radallahu anhu. Lalu bertanya Benarkah kamu pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda sebagaimana yang dikatakan oleh Ammar itu? Maka Abu Basrah pun menjawab, Ya, aku sendiri pernah mendengar demikian daripada Rasulullah SAW. maka kat sini kita lihat dari sudut keketulinan atau kesahian hadis itu sehingga kan Abu Tamim menarik tangan Abu Dhar kerana apa ingin mendapatkan kepastian adakah benar Amal bin Al-Ras ini benar-benar mendengar daripada Rasulullah maka disebutkan Abu Basrah tadi ia benar Manakala daripada Abu Mas'ud An-Ansari radallahu anhu katanya kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutiru awwal al-lail wa awsatuhu wa akhirahu. Rasulullah SAW kadang-kadang mengerjakan solat witir pada awal malam, pertengahan malam dan kadang-kadang pula pada penghujung malam. Manakala riwayat daripada Abdullah bin Abu Qais mengatakan aku bertanya kepada Aisyah radallahu anha tentang witir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka beliau pun jawab menjawab ada kalanya beliau itu berwitir pada permulaan malam tetapi ada kalanya pula pada penghujung malam. Aku bertanya lagi, adakah bacaan beliau itu dengan suara perlahan atau dengan suara yang kuat? Aisyah radhiyallahu anha menjawab, kedua-duanya cara tersebut pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada kalanya dengan suara perlahan dan ada kalanya pula dengan suara kuat. Terkadang beliau juga mandi junub terdahulu dan kemudian tidur. Terkadang hanya berwuduk dan kemudian terus tidur. Maka daripada sini, ada bilakah waktunya? Waktunya di antara selesai uh, solat insya' sehinggalah sebelum solat, solat fajar ataupun solat subuh. Nah, tiba persoalan berkenaan tentang, kalau begitu, bilakah disunatkan, menyegerakan atau melambatkan solat witir? Disunatkan menjagakan solat witir pada permulaan malam bagi seseorang yang khawatir tidak akan terjaga pada akhir malam. Manakala seseorang yang beranggap ataupun berasa sanggup jaga pada akhir malam, maka disunatkan mengerjakan solat witir pada akhir malam. Jabir radhiyallahu anhu bahawa berkata, Nabi saw bersabda, sesiapa yang berasa tidak akan sanggup jaga pada akhir malam sebaiknya dia berwitir pada permulaan malam. Tetapi siapa yang merasa sanggup jaga pada akhir malam sebaiknya dia berwitir pada akhir malam itu. Sebab mengerjakan salat pada akhir malam dihadiri dan disaksikan oleh malaikat dan oleh kerananya ia adalah lebih afdal daripada Jabir juga mengatakan bahawa Rasulullah SAW bertanya kepada Abu Bakar bilakah kamu berwitir Abu Bakar pun menjawab pada permulaan malam sesudah solat isyak. Lalu beliau bertanya kepada Umar, bilakah kamu berwitir wahai Umar? Umar pula menjawab, pada akhir malam. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, Engkau ini wahai Abu Bakar lebih mengutamakan sikap berhati-hati. Manakala engkau pula wahai Umar lebih menonjolkan sikap keteguhanmu. Uh, hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Abu Daud dan Al-Hakim beliau berkata hadis ini sahih mengikut syarat-syarat muslim. Maka daripada sini kita melihat dua karakter apa sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam memuji Abu Bakar dengan mengatakan bahawa uh, Awakar ini lebih mengutamakan sikap berhati-hati dan kita lihat bagaimana uh, sikap Awakar apabila menjadi khalifah yang mana lebih memilih Berhati-hati mengeluarkan sesuatu hukum ya, daripada aa, Umar. Mungkinlah Umar pula beliau lebih menunjukkan sikap keteguhan beliau. Dan Umar ini orang yang sangat-sangat apa orang kata aa, berprinsip dan sangat aa, apa tegas di dalam melaksanakan hukum. Tapi Umar banyak mengeluarkan pandangan-pandangan hukum di dalam di dalam hal sebegini. Rasulullah SAW sendiri akhirnya mengerjakan solat witir pada waktu sahur kerana memang itulah yang lebih lebih afdal. Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi SAW pernah berwitir pada permulaan malam, pernah juga uh, pada pertengahannya dan penghujung malam. Namun pada akhirnya beliau mengerjakannya pada waktu pada waktu sahur. Maka yang dilihat di sini ialah penghujung malam. Sungguh pendemikian Nabi SAW telah berpesan kepada sebahagian sahabatnya supaya tidak tidur terlebih dahulu sebelum mengerjakan salat witir kerana mengambil sikap berjaga-jaga. Terdapat satu kisah yang mana pada suatu ketika Sa'ad bin Abi Waqas mengerjakan salat isyak di dalam masjid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau berwitir satu rakaat saja dan tidak lebih daripada itu. Ketika itu beliau ditanya, Apakah engkau hanya berwitir satu rakaat saja dan tidak ada tambahan lagi? Wahai Abu Ishaq. Abu Ishaq merupakan gelaran kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. Maka Sa'ad pun menjawab, Ya, kerana saya pernah mendengar Rasulullah SAW sendiri bersabda, Alladhi la yanamu hatta hazimun. Seseorang yang tidak tidur sebelum berwitir adalah termasuk orang yang mengambil langkah berjaga-jaga. Bermaksud Sa'ad bin Abi Waqqas, mengambil uh, bersikap dengan cara melakukan solat walaupun satu rakaat kan sebab apa takut-takut apabila beliau berehat dan beliau tidak dapat bangun daripada sekurang-kurangnya ada solat witir di situ ha, sebab tu uh, imam Abu Hanifah apabila melihat uh, ke, apa galakan-galakan um, yang ditunjukkan terhadap solat witir ini seolah-olah galakan itu telah capai kepada tahap wajib sebab kalau benda tu sunat nescaya ia pernah ditinggalkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tapi ia tidak pernah ditinggalkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam tetapi juga ia tidak difardukan ha, maka di situ Abu Hanifah mengambil pendekatan wajib di situ tapi ia ditolak oleh sekumpulan sekalian ulama kerana ia tidak termasuk daripada solat maktubah Termasuk solat yang telah difardukan iaitu lima waktu Persoalan timbul sekarang ini ialah berapakah bilangan solat witir? Ha. Imam At-Tirmizi mengatakan diriwayatkan daripada Nabi SAW bahawa beliau pernah mengerjakan solat sunat witir sebanyak 13 rakaat, 11, 9, 7, 5, 3 atau 1 rakaat sahaja. Ishaq bin Ibrahim berkata, ada pun yang dimaksudkan dengan riwayat di atas bahawa Nabi SAW mengerjakan solat malam sebanyak 13 rakaat dan termasuk solat witir di dalamnya. Jadi semua solat malam dikerjakan oleh Nabi SAW disebut dengan solat witir. Bermaksud apabila bertanya adakah ke-13 itu ialah solat witir? Kan? Maka Ishaq mengatakan bahawa yang dimaksudkan dalam riwayat itu mengerjakan solat malam sebanyak 13 dan daripada 13 tu ada solat witir. Ha, jadi Witir ni ialah malam. Jadi apabila dia sebutkan solat witir, dia jadi solat malam. Kan berkemungkinan juga 13 13 adalah solat witir, kan? Dia ini solat witir ataupun di antara 13 tu terdapatnya solat witir di dalam. Ha. maka dibolehkan mengerjakan solat witir dua rakaat, dua rakaat bermaksud dua dua. Ha. kemudian diakhiri dengan satu rakaat. Setiap daripada ditutup dengan satu kali tasyahud dan juga satu kali salam tetapi dibolehkan pula mengerjakannya secara keseluruhan dengan dua kali tasyahud dan sekali salam. Dalam erti kata lain, seluruh rakaatnya dikerjakan secara bersambung tanpa bertasyahud selain pada rakaat sebelum terakhir dan selanjutnya berdiri lagi untuk mengerjakan satu rakaat lalu bertasyahud dan kemudian mengucapkan salam malah dibolehkan juga mengerjakan secara keseluruhan dengan satu kali tasyahud dan satu kali salam pada rakaat yang terakhir sahaja. Ketiga-tiga cara ini adalah dibolehkan berdasarkan keterangan hadis yang diriwayatkan daripada Nabi SAW. Bermaksud, daripada hadis tadi menceritakan bahawa Nabi SAW mengerjakan solat witir 13. Okey. Bermaksud, Nabi SAW apabila bertasyahud 13 tu dua kali dua kali aa, duduk dan juga Aa, seterusnya maka daripada situ bermaksud aa, nabi tasyahud pada rakaat ke-12 kan kemudian nabi bertasyahud lagi pada rakaat 13 dan juga salam kalau 11 bermaksud nabi aa, apa solat 10 rakaat kemudian sampai ke 10 aa, apa duduk antara aa, dua tasyahud itu kan aa, tasyahud pertama kemudian yang satu lagi ialah tasyahud yang kedua dan seterusnya daripada situ Ibn Al-Qaim berkata, hadis-hadis sahih berkaitan salat witir menegaskan bahawa ia boleh dikerjakan dengan lima ataupun tujuh rakaat secara bersambung. Lima rakaat bersambung, termasuk empat, satu. Kalau tujuh, bermaksud lima, enam, kemudian satu. Daripada Ummu Salamah menjelaskan daripada pandangan Ibn Al-Qaim tadi, ialah Rasulullah SAW sering berwitir tujuh ataupun lima rakaat secara bersambung atau tidak berpisah dengan ucapan salam ataupun percakapan. O, maka daripada sini kita faham bahawa solat witir ini agak boleh dilakukan dalam keadaan lebih, lebih banyak rakaat. Bukan hanya dua rakaat sahaja. Aisyah berkata, Rasulullah SAW biasanya mengerjakan solat sebanyak 13 rakaat pada waktu malam. 5 rakaat daripadanya adalah solat witir dan beliau tidak duduk melainkan pada rakaat yang terakhir. Ha, Aisyah juga meriwayatkan lagi bahawasanya Rasulullah SAW mengerjakan salat malam 9 rakaat dan tidak duduk melainkan pada rakaat ke-8. Bermaksud uh, salat kan, habis rakaat 2, rakaat 3, rakaat 4, 5, 6, 7 sampai lah pada kan, ke-8. lalu berzikir kepada Allah memujinya dan juga membaca doa. Kemudian Nabi SAW bangkit berdiri lagi dan tidak mengucapkan salam. Bermaksud habis tu terus bangkit berdiri tanpa mengucapkan salam. Lalu melanjutkan rakaat yang kesembilan. Kan? Lalu duduk bertasyahud dan mengucapkan salam dengan suara kuat sehingga kami dapat mendengarnya. Maksud lapan tadi ialah tahiyat awal dan 9 lah tahiyat akhir. Maksud dua, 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 dua sampai lapan. Kemudian habis tu Nabi bangun. Nabi teruskan sampailah kepada tasyahud yang terkedua atau terakhir. Okay? Aa, dengan demikian, jumlah seluruh rakaat solat sebanyak 11 rakaat setelah usia tua ha, tadi disebutkan kan selanjutnya Nabi SAW mengerjakan solat 2 rakaat lagi setelah salam tadi dengan keadaan duduk ha, dengan demikian seluruhnya ialah 11 rakaat bermaksud Nabi dah habis 9 tadi Nabi solat 2 rakaat lagi dalam keadaan duduk Ha, okay. setelah usia tuanya dan kekuatannya mula melemah, beliau mengerjakan salat witir sebanyak tujuh rakaat dan cara melakukan dua rakaat adalah sama seperti dengan dua rakaat salat witir yang biasa dikerjakan sebelum ini dalam satu riwayat, tak kala usianya tua dan kekuatan fizikal yang mula menurun, beliau mengerjakan salat witir sebanyak tujuh rakaat beliau tidak duduk melainkan pada rakaat ke-6 dan ke-7 dan tidak mengucapkan salam selain pada rakaat yang ke-7 dalam satu riwayat lagi mengatakan bahawa beliau mengerjakan solat witir sebanyak tujuh rakaat dan tidak duduk melainkan pada rakaat yang terakhir sahaja. Semua hadis ini merupakan hadis sahih dan jelas maksudnya malah tidak satu pun hadis itu bercanggah dengannya melainkan hadis yang menegaskan as-salatul laili mathna mathna iaitu solat malam itu mesti dikerjakan dua rakaat dua rakaat. Maka kita faham inilah cara yang dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ini juga merupakan hadis sahih tapi apa yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah berkenaan tentang cara witir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berjumlah tujuh dan lima rakaat. Kesemua hadis ini sebetulnya saling menguatkan di antara satu dengan lain. Di sini beliau menjawab soalan mengenai cara mengerjakan solat malam dengan menjelaskan bahawa solat malam itu mesti dikerjakan dua rakaat, dua rakaat. Sungguh pun begitu, soalan, soalan tadi tidak berkaitan dengan salat witir yang terkadang berjumlah tujuh, lima, sembilan dan juga satu rakaat. Kesemua itu disebut witir. Dan istilah witir adalah uh, satu nama da, dari rakaat yang terpisah dengan rakaat-rakaat sebelumnya. Lagipun jumlah lima, tujuh dan sembilan rakaat yang dikerjakan secara bersambung adalah sama seperti halnya salat maghrib di mana ia merupakan satu nama kepada tiga rakaat yang saling bersambung ketika mengerjakannya. Seandainya seorang tu melakukan lima atau tujuh rakaat dengan dua kali salam pada tiap-tiap dua rakaat, seperti mana halnya dalam solat witir yang jumlah sebelas rakaat, maka yang disebut dengan solat witir ialah rakaat yang terakhir sahaja. Hal ini sebagaimana sabda Rasulullah SAW. As-salatu Laili Masna Masna, faida khashya ya subha atau tarabi wahidatin tu tiru lahuma qad sallah. Ya, salat malam itu mestilah dikerjakan dua rakaat dua rakaat. Jika khawatir waktu salat subuh segera tiba, maka hendaklah kamu mengerjakan salat witir sebanyak satu rakaat sahaja. Dengan demikian kamu telah mewitirkan rakaat-rakaat yang telah dilakukan sebelumnya. Dengan penjelasan ini dapatlah kita fahamkan apa yang dilakukan oleh Nabi SAW amat bersesuaian dengan apa yang telah disabdakan malah saling menguatkan di antara satu dengan dengan yang lain maka inilah cerita berkenaan tentang berkenaan tentang solat witir solat witir menjadi perbahasan yang agak panjang okay, agak panjang kerana apa? kerana terlalu banyak uh, apa? Uh, hadis berbahas tentang tentang solat witir ini maka apabila kita kaji ia seolah-olah menjadi satu kewajipan kepada seorang mukmin untuk melakukan uh, solat witir ini atas kerana hadis yang diriwayatkan banyak sangat banyak sangat tentang tentang perkara ini kalau saya ingin habiskan mungkin tak terhabis untuk hari ini maka apa yang saya akan lakukan insyaallah saya akan sambung kembali pada minggu hadapan untuk men menyelesaikan isu ataupun perbahasan berkenaan tentang solat solat witir ini di dalam bab bacaan dalam solat witir kunut dalam solat witir kan kemudian masuklah berkenaan tentang kunut untuk solat solat yang lain wallahu alam aku lu kau lihat astaghfirullah wa lakum bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu nihad wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr bila tafi hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih jemaah mazimah wada insyaallah kita bersambung pada rabu hadapan